Alamak, aku lupa nak buat video. Okey. Hari ni kita akan saya tengok satu benda pelik dekat Super Mario Bros. Nak cerita. Isyik tengah sangat, Isyik. Dynamic standard mat. Mat dia tengah lagi. Mat tengah lagi, Isyik. Ya, dia macam tu. Okey. Nah, dia macam ni. Allah. Alamak, ni. Okey. Ah, saya belajar ni. Go. Aku kena bunga semua bomba. Okey, ini saya pelik gila. Apa benda ni? Ah. Saya tunjuk awak yang sebenar macam mana. Sebenar macam ni. Sekejap. Kalau tengok kan. Yang sebenar dia macam ni. Tapi nak jadi satu kali. Macam mana trik dia? Dia macam ni. Jadi tiba-tiba terbang itu. Tak apa masalah dia. Dia mabuk. Tu kalau awak turun dia macam tu. Tapi dia perlahan-lahan. Mati. Wow. Oh, it was close. Yeah. Okay. Now so. Open it. Bye.